आप लोगों को स्वागत है मेरा यूट्यूब चैनल पर। आं ताबो गादों ने बागे तीन सलामत हूँ स्कूल खाना ही बो मखानों से सजा गया को आन पापा खाए ब्रश खाया को बो ताबो ब्रश खाये मखानों से माचा वो स्कूल थाना है ना पापा निन बागे आं ताम सलाम तुम जिन से जमा ताम सलाम Kalau mu jumpa suka, dia angkat nota saya jangan sekali rizal ka. Nampak apa? Yang masih saya kerja dah tangkap tu, he dah. Dah serong-serong. Abis nampak apa? Bukra bajau ka? Nampak masa wajah wajib rok leh, bukra wah. Oh, anda buat apa bagai? Mungkin yang ini yang aku cut na, siapa itu ka? Bahaya nanti aku kena lo. Ang siapa ni bahasa sahaja sahli ya? Saya mali ya. Angkai yang aku tu sih nak baruk na, mana masih ada ka? Yang aku tabok, kata tu nak baruk payo. Nak baruk sip sip jangan lagi na, jangan lagi. Yang aku ke riburung burung, mungkin tu ka? Tabok mana pemandu zaman? Tabuknya ang, bisna rambut perabanya, bisna rambut perawoi, obat koperno chance kerana. Kolom tongka, nongrok. Tapi mana ni, bisna lah. Tapi, yang apa hari tong puri tapi mana ni, tadi di dok supanya ni ngorong lah. Tapi nanti tong ko. Huh? Huh? Huh?
A few inches later. Pour les machins, là pour les chérés, j'ai tombé en tout ce que j'ai fait. C'est pas tout. Encore pour les chérés,